tempoh sidang, bentuk sidang ataupun position and then perlembagaan, bidang kuasa, cara kuasa ni ditentukan oleh pihak universiti ataupun MPP sendiri? Kalau kita ingat sewaktu kerajaan Pakatan Harapan kot sebelum ni, kerajaan sebelum ni dia ada showkan satu inisiatif untuk membawa kesatuan pelajar, betul? Student Union. Jadi masa itu sebelum-sebelum adanya apa nama desa-desu mengatakan nak timbulnya kesatuan pelajar unit apa student union ni semua, memang kebanyakannya diuruskan oleh universiti. Maksudnya bidang kuasa macam ni, kena buat macam ni dan sebagainya. Tetapi selepas adanya gerakan, bukanlah gerakan apa pun, tapi macam yelah kita dah nak bentuk kesatuan pelajar, tapi daripada situ pihak pelajar dah start bergerak sendiri, berfikir sendiri dan sebagainya. Bermula daripada situlah sebenarnya kebanyakan bidang kuasa ataupun jawatan kuasa dan sebagainya tu diurus sendiri oleh pihak-pihak para pelajar sebenarnya. Sebab kita dah macam masa tu dah digerakkan ataupun dah diberi idea untuk bergerak di bawah kesatuan pelajar, which is kita akan berbeza department daripada jabatan-jabatan lain seperti HEP dan sebagainya. Dan daripada situlah sebenarnya mendidik para pelajar untuk menentukan bidang kuasa bagaimana, nak buat macam mana dan sebagainya. So saya kira adanya gerakan macam kesatuan pelajar itulah yang memberi titik tolak kepada pelajar untuk macam mana, untuk decide sendiri. Okay, bidang kuasa bagaimana yang kamu mahukan, apa yang kamu nak lakukan untuk universiti, tetapi masih lagi di bawah pantauan jabatan di universiti lah seperti HEP, HEA dan sebagainya.